Okey, menu kita hari ni adalah ayam masak kunyit. Okey, ni bahan-bahannya. Yang pertama ada ayam. Ini ada fish cake. Ini ada campuran sayur-sayur, bawang, lada semua. Okey. Jadi kita akan pergi bagi masak pula. Okey, first kali panaskan minyak dulu. Minyak tak perlu banyak. Okey, cukup. Kita panaskan dia dulu. Kita bagilah dia dalam 1 minit untuk dipanaskan sebelum kita masukkan bahan. Kali kita masukkan ayam. Oh, panas sikit. Okey. Ayam ni kita bagi dia masak sikit sebelum kita masukkan sayur. Selepas kita dah masukkan ayam, kita masukkan pula fish cake tadi. Raul je. Kita masukkan sayur-sayur tadi. Kita masukkan serbuk kunyit. Kemudian kita gaul. Tak perlu banyak. Ajira motor sedikit. Kita gaul macam biasa. Gaul je sampai dia masak. Okay. Mudah. Okay, goyang-goyang sikit. Kecil. Okay, dah siap pun ayam goreng kunyit daripada hashtag dapur bujang.